I don't think he's using an UMNO platform. I think he's just clearing himself based on allegations that's raised with him, on him. So I don't know what he has been saying, but I don't think there's anything wrong if it is to answer allegations that has been thrown at him. This is not a new case. It's been going on for many, many years. And if you list down all the things that he has alleged against UMNO, it will cover a whole book. Jadi dari segi dakwaan bahawa UMNO yang dituduh buat ini dan itu, saya pertamanya tak benar. Keduanya, dakwaan daripada Tuan punya badan bukan satu perkara yang baru terhadap UMNO, dan banyak dakwaan yang dia buat sebelum ini jelas tak benar. Tapi pada ketika itu, orang percaya. Tetapi sekarang ni bila dah jelas tak benar, orang dah lupa. Jadi saya nak ingatkan kepada orang ramai apa tuduhan-tuduhan yang dia lemparkan terhadap UMNO dan kerajaan sebelum daripada ini. Dan ada tuduhan-tuduhan yang cukup serius dan jelas tak benar.